Kau baca komik ke? Tin. Of course lah. Takkan Memang tak tahu lagi. tu, dah tahu lah tu yang nak tanya, confirm. Confirm kan? Kalau bukan baca komik tu, aku tahu itu orang lain tu. Memang orang lain pun. Comfort zone aku. Comfort zone. Kau baca komik apa? Elucid. This place is a testament to science, a testament to folly. Itu ah, tengok dekat message tu. Oh, okay. Nanti aku tengok benda ada sini. Can someone get this? Thank you. Eh, tak ada. Aku rasa semua ni. One enemy remaining. Wow. Spike spotted B. Eh, cikgu jaga corner tu. Ni. Right here. Ah, cikgu pergi kiri sekali, kiri sekali, pergi kiri sekali. Ya, tak boleh. Situ tak boleh. Dia boleh nampak kepala kau. Ah, tak apa. Okey. I don't need a gun. AFK. If you've never seen a massacre, this is what it looks like. Sage. Sage. Sage, request for gun. Request a gun. Sage, request a gun! Oh my god! What are you doing? Cik Gulan dekat situ ada depan kau. Okay. Cikgu belakang kau, cikgu. Cikgu, belakang. Yang pintu tengah tu. Okey. Right. Once they're blind, they move. Serendah terus. Defenders win.